Kembali lagi ke channel Studio and Exploration dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Assalamualaikum. Saya Nazri Saleh, host anda. Hari ini saya akan menceritakan tentang Sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam iaitu Al-Haq jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bersama saya pada hari ini. Haa masa saya ke melaka tu uh, berapa berapa bulan 19 dan 20 hari bulan uh, sebenarnya saya dah maklumkan awal saya akan ke melaka 19 uh, dengan 20 tu jadi um, bila saya dah maklum awal tu uh, o oh, kita berserah lah siapa yang dapat jumpa kita apa semua kan uh, tapi uh, kita, saya dapat jumpa subscriber dua subscriber uh, selain daripada tim saya dua orang subscriber dia uh, ya. pun baru kenal lah bersuruh kan sama-sama um, uh, ke seminar tu lah seminar berkenaan dengan kapal mendam berahi uh, jadi kita dapat jumpa kat situ jadi saya saya harapkan kita dapat jumpa sama-sama lah dekat seminar tu kan uh, kita, uh, kalau nak jumpa kat luar ni kadang-kadang uh, dia waktu terhad kan? kita seminar tu sampai ke petang dari pagi sampai ke petang jadi nak meluangkan masa ke lokasi-lokasi yang kita nak jumpa tu kadang-kadang masanya tu terhad lah. Ha, terhad. Jadi um, berkenaan dengan seminar kapal mendam berakhir tu uh, kita dimaklumkan lah uh, jangkaan saya betul lah sebelum ni kan. Uh, sebab di akhir uh, program tu dia ada nak mengatakan adakah kapal mendam berakhir ni reality atau mitos kan. Jadi rata-rata Uh, bersetuju uh, kapal mendam berakhir ni uh, reality uh, benda yang memang wujud berdasarkan uh, sejarah Melaka itu sendirilah sebagai pusat uh, perdagangan dunia uh, ta jadi tak mustahil perkara-perkara berkenaan dengan kapal yang besar ke apa mampu dibuat sebenarnya kan? uh, jadi, jadi uh, dikatakan kerajaan Melaka akan membina lah kapal mendam berakhir ni akan diletakkan dekat-dekat uh, Melaka lah. Lokasinya uh, Kelebang, uh, dekat Kelebang. Uh, berkaitan dengan uh, Museum Kapal Selam dekat Melaka tu lah. Dekat kawasan Kelebang lah. Uh, tak tahulah sama dekat ataupun jauh sikit ke. Uh, lah lokasi yang sebenar-benarnya tak pastilah. Uh, cuma uh, tuan yang di Pertua tu, Uh, Tun Ali dengan mengatakan uh, dekat kawasan Klebang lah mungkin dia nak naikkan kawasan Klebang lah uh, mungkin dekat uh, apa ni kat mana Melaka tu dah, dah dah, padat sangat dah sesak sangat kan uh, jadi uh, mungkin tak tak berapa sesuai lah nak letak dekat tengah bandar kan uh, sebab isu ni uh, dah dah lama naik lebih-lebih uh, lagi apabila saya buat cerita berkenaan kapal mendam rahi dan komen yang selalu naik Uh, uh, buat apa buat kapal uh, Portugis tu dekat tengah Melaka kan kita kan dah ada kapal sendiri buat apa nak naik kapal penjajah uh, itu itu uh, yang komen paling banyak sekali uh, mungkin disebabkan itu uh, uh, mendapat perhatian dari pihak Perzim uh, Muzium Melaka dan Kerajaan Melaka dapat perhatian dan uh, dijangkakan uh, dibina tahun depan lah 2024 uh, InsyaAllah lah. Eh? Okey uh, macam sayalah saya puan Rita kita tak naklah uh, buat lukisan berkenaan dengan kapal berdasarkan pandangan uh, apa batin yang tak boleh nak difakta kan? Tapi kalau uh, ada orang yang yang nak buat kapal dan seakan-akan dengan apa yang kita nampak tu uh, silakanlah tak ada masalah kita kita tak nak tak nak kata kata orang tu um, kita tak nak claim semua kita kita buatlah kan uh, kita tak nak tak nak sampai tahap uh, kau orang kena percaya apa yang aku cakap ah tak nak saya tak nak macam itu uh, semua sebab semua datang daripada uh, izin Allah kalau Allah nak uh, menggerakkan hati orang lain untuk buat kapal yang seakan akan kapal menambrahi yang kita nampak syar batin Ha, itu semua atas izin Allah and uh, saya hanya digerakkan untuk mencerita ah ha, itu je saya tak digerakkan untuk uh, mereka bentuk kapal ke uh, uh, kapal mendebrahi apa kan ha, tak ha, saya tak ada masalah kalau saya tak diiktiraf cerita saya ni tak diiktiraf ke oleh kerajaan ke apa tak kisah tak ada masalah ha, sebab itu semua redor lah. saya redalah apa apa ketentuan yang Allah tetapkan ha, saya redah ha, ha. jadi saya buat ni atas gerakan dari Allah dan tak ada matlamat untuk um, nama, tak ada matlamat untuk dapat pangkat, tak ada matlamat untuk um, dapat-dapat apa-apa habuan uh, yang, apa kata orang tu, yang yang saya rasa um, kalau dapat habuan pun, habuan apa sangatlah dunia ni kan. Uh, yang penting kita jalankan amanah Allah lah, eh? amanah Allah. Itu yang penting kita kena jalankan lah eh? Masa seminar tu, um, okay, uh, saya nampaklah orang muda lah. Eh, orang muda. Tapi masalahnya daripada Jabatan Kerajaan juga. Dan uh, agak agak kata orang tu macam mana eh. Saya nampak orang muda yang datang tu uh, bukan semualah eh. Bukan semua yang excited tentang perkara ni eh, pada sayalah, eh. saya lah eh. Saya tengok respon daripada orang, -orang muda yang datang tu. Banyak kenda daripada jabatan. Uh, tak tahulah. Sebab sijil ke apa, Allah alam lah. Saya tak tahu. Tapi macam-macam jabatan lah. Um, menghantar wakil, mungkin beberapa, beberapa orang lah menghantar wakil. Uh, jadi, diorang ada uh, yang wakil apa, jabatan ini, jabatan kerajaan ini. Jadi, wakil-wakil lah kan. Uh, tapi masalahnya yang saya nampak, yang mengajukan soalan tu banyak orang-orang tua. Uh, banyak orang-orang banyak orang tua dan orang-orang yang dah berumur lah kan macam saya pun dah berumur lah <laughs> kan eh? tapi mungkin saya uh, belum berumur saya lah mungkin awal lah <laughs> nak masuk tua kan <coughs> tapi <coughs> agak malang lah bila peluang untuk bertanya orang muda tak naik uh, orang muda tak tak bertanya kalau dia tak tahu tanyalah kan tak ada masalah kan Uh, tanya pasal sumber sejarah ke bentuk kapal ke tak kisahlah uh, kenapa takut nak bertanya jadi rumpama um, sebina tu uh, pertanyaan tu saya nampak monopoli tu banyak orang muda kan. majoritinya banyak orang muda berbanding orang um, yang dah berumur lah uh, tapi soalan tu banyak dimonopoli oleh orang yang dah berumur kan. Jadi mana orang muda ni? Kan. Tapi bila habis bila habis uh, seminar tu, contoh contohlah uh, seminar tu rehat dalam satu jam ke apa kan. Ah uh, mulalah bising-bising belakang pasal ah uh, inilah sebab ini gini ini. Uh, saya dengar aje dari, dari, jauh kan. Saya tak tengok orang tu siapa cakap kan, tapi saya tahu itu orang muda yang cakap kan. Ada uh, macam itu pula kan. Uh, kenapa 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 tak berani untuk untuk ke depan bertanya kan untuk uh, bertanya pada dekat dia ada sediakan mic uh, dia orang tu besarlah kan eh? uh, tak ada orang muda yang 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 bertanya lah kan eh? uh, tu yang uh, sedihnya kat situ lah orang muda ni semangat lebih kan eh? tapi bila macam seminar ke, kan uh, tanya soalan tu seorang pun seorang kecut <tosok> setiap orang tu kecut uh. cuma saya lah mewakili saya tak tahulah mungkinlah saya saya merasakan bila tak ada orang muda yang banyak bertanya jadi saya merasakan saya mewakili orang muda kat situ kan saya tanya kau soalan apa semua tu uh, dan memang ada soalan panas lah saya bagi sebenarnya kan uh, jadi um, saya rasa orang muda kat Malaysia ni tak bersedia lah untuk menghadapi akhir zaman kan uh, bila dia orang muda ni banyak keyboard warrior je saya rasa kan eh, bila ke seminar ke ke apa kan saya benda yang serius ni dia tak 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 berani nak adapt kau ha, tak berani nak bertanya eh, tu orang uh, agak agak sedih sikit lah, kan eh. macam itulah saya merasakan saya macam mewakili orang muda kan eh. mewakili mewakili orang muda um, orang muda em uh, um, e uh, sekarang ni pemikirannya uh, contohlah eh dia banyak menghukum kan yeah. contohlah saya menceritakan sejarah kan yeah. nanti apabila ilmu tu dia tak tahu dan dia ada ilmu yang sedikit saja tetapi dia merasakan oh orang tu salah aku betul kan yeah. nanti dia buat cerita uh, benda yang sama dan dia cuba mengatakan oh orang tu salah uh, yang sebenarnya gini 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 Ha, padahal apa yang dia dapat ilmu tu adalah sedikit dan hanya uh, tak meliputi banyak uh, ruang lingkup sebenarnya. Uh, itu it, it, itulah yang yang sedih dia dia, dia patutnya dia lebih uh, berkembang perkongsian ilmu ni dia sejarah ni dia tak ada sesuatu yang uh, yang yang tetap tetapi benda tu berkembang. Itu dia dia tak ada yang sesuatu yang yang tetap dia berkembang. Ha, dia ada perlu ada penjelasan. Aa, macam saya walaupun sumber batin tapi saya ada penjelasan dia saya bagi penjelasan aa, contohlah makam ni makam raja apa menyebabkan saya mengatakan ataupun kita mengatakan itu makam raja sebab ukiran dia bentuk dia kebiasaannya contoh eh nisan Aceh ada bentuk aa, raja yang macam ini, ada bentuk raja yang besar macam gini contohnya jadi ada hujah dia juga aa, jadi benda tu berkembang aa, perkongsian ilmu ni dia tak tak menuju pada kau salah aku betul tak ha dia perkongsian yang yang membuatkan kita berfikir lagi berfikir lagi dan mengkaji lagi mengkaji lagi ha itu itu yang uh, masa seminar menambah itu alhamdulillah lah uh, rata-rata profesor yang datang tu rata-rata uh, dia dia uh, walaupun ada setengah tu uh, tapi rata-rata dia menerimalah uh, hujah tu And hujah tu walaupun um sumber saya ni daripada sumber batin tapi hujah-hujah yang saya bagi dalam video contoh di mana hilangnya kapal bendam berakhir tu um diterima lah uh, diterima agak logik apabila Melaka diserang sudah tentu kapal-kapalnya akan dikaramkan supaya musuh tak menggunakan kapal tersebut atau musuh tak dapat mengesan a uh, ke mana uh, sultan Melaka berundur Uh, itu itu diorang terima lah hujah-hujah macam itu. Memang logik. Contoh macam perang, kalau perang pun, kalau kapal, uh, contohlah kapal terbang, uh, contohlah kapal terbang Amerika terempas dekat kawasan musuh. Kapal terbang tu akan dimusnahkan. Uh, supaya teknologi yang ada, ada dalam kapal terbang tu atau maklumat daripada kapal terbang tu tak diketahui oleh musuh. Memang kena musnahkan. Uh, jadi kapal mendambrahi tu memang dikaramkan oleh uh, orang Melayu sendiri ataupun uh, orang, ataupun orang-orang uh, Melaka sendiri untuk supaya uh, Portugis tak dapat mengesan ke, ke mana uh, Sultan Brondo. Uh, jadi dia orang terimalah hujah macam itu kan. Jadi benda ni berkembang, berkembang walaupun tak ada fakta tapi penceritaan tu logik kan, masuk akal kan eh, bukan kita uh, mencerita seborono je, tak ada hujah apa kan ha uh, macam itulah eh? Uh, sebab hujah-hujah itulah -hujah yang yang menguatkan lagi kenyataan kita tu uh, saya ada tanya soalan lah eh? saya ada tanya soalan <tuh> masa saya uh, ni kertas yang saya catat semua kan nak ikutkan saya tak ada tak ada benda nak catat sebab saya dah apa yang diorang cerita tu semuanya uh, berdasarkan catatan dekat uh, uh, apa hikat hang tua uh, lepas tu uh, Sulalatus sulah selatin lepas tu catatan daripada macam uh, dekat apa catatan pelugis uh, tom pyra semua tu saya dah tahu kan uh, sebab saya jangkakan uh, seminar tu akan menceritakan lebih mendalam lagi sama ada penemuan ke atau um, nak bincang pasal bentuk ke kan uh, tapi uh, meleset lah <guluh> dia mencerita tentang uh, kap, uh, apa, kapal prasejarah kan kapal kapal-kapal um, uh, negara, negara lain kan nak dibandingkan dengan negara kita perbezaan gali dengan jong benda tu asas dia orang pada saya dia cerita pada asas je jadi kita tak mendalam jadi um, kita kita excited kita nak tahu uh, pasal mendalami. mungkin lebih mendalam lah kan? tapi umpama macam minta maaf cakap lah macam uh, kita ni macam udah sekolah lah <sukri> kan belajar asas uh, macam tu eh. itu yang agak agak apa ni ada agak kurang sikit lah eh? agak kurang dia punya penerangan tu Okay. Um, masa tu uh, hari pertama uh, 19 hari bulan hari Senin uh, hari pertama dan uh, sesi pertama tu saya tak tak apa kata orang tu tak tanya soalan kan saya tak tanya soalan uh, sebab saya menghormatilah eh tetamu uh, tetamu tu terutama uh, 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 yang dipetua uh, Tun Ali ada uh, kat situ kan uh, jadi uh, saya rasa soalan saya mungkin jadi panas lah <laughs> kan jadi saya menghormatilah uh, ketika, ketika itu uh, jadi sesi petang sesi kedua tu uh, apa ni uh, uh, orang, orang besar semua dah dah tak ada lah eh uh, dah, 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 dah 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 tak tak apa kata tu dah tak ada dekat lah uh, jadi tinggal uh, peserta dengan uh, apa penceramah je lah kan? uh, profesor lah rata-rata uh, profesor yang menerangkan tu nak dapatkan uh, jawapan yang me nak mencari benda yang tak ada kan? mencari maklumat yang tak ada maklumat yang tak tercatat kan? dia kata um, ikat yang tua, selolah tu selatin mungkin tak banyak penceritaan je mungkin tak banyak detailnya kan. Jadi dia orang nak mencari yang detail itu memang tak ada lah. Memang dah tak ada <laughs> macam mana kan. Jadi nak mengharapkan uh, nak bawa balik apa <sukur> ni manuskrip yang uh, barat uh, apa simpan dekat dekat terutama kat London lah. Dia orang banyak cerita pasal London. Kita punya manuskrip ni banyak uh, beribu kan. Uh, uh, tapi tak ditunjulkan dekat apa, apa ni dekat muzium tau. Uh, ha, yang tak tak boleh semua orang boleh masuk hanya orang tertentu je ha, ha, jadi kalau kau nak ambil manuskrip tu kau kena bawa duit ha, uh, dia orang kata pengalaman dia orang kan you must bring a money uh, apa maksudnya ha, uh, bukan sikit-sikit punya duit nak kita dia orang dah mencuri kita pula nak bayar barang yang dia orang curi tu kepada kita and, Padahal pada satu barang nenek moyang kita kan ha, uh, jadi mengharapkan nak bawa balik benda tu memang memang sampai ke sudahlah tak tak habis lah kan jadi kita perlu ada option lain sepatutnya kan. Jadi saya uh, macam saya tak tahu bila saya berdiri tu sebenarnya nak bercakap tu umpama macam Allah menggerakkan ada satu macam desakan kau cakap, kau cakap. Kau jangan tak cakap, kau cakap, kau cakap. Uh, Sampai dada saya sakit tau. Bila saya nak tahan tu tak boleh. Dia kena lepaskan juga. Ha, uh, nah, jadi, jadi macam tu. Jadi soalan saya, saya mencabar <laughs> saya tak tahu mana datang perkataan mencabar tu saya boleh sebut. Saya cakap, kat depan semua profesor, orang-orang perzim semua. Masa tu ada uh, profesor perempuan dengan uh, pengarah perzim tak silap saya lah. And saya tak kenal diorang. Uh, mungkin diorang pun tak kenal saya kan. Uh, tapi mungkin sebab saya ada sebut, saya Nazri Saleh dari Studio NS Production uh, buat eksplorasi misteri-mistik. Dan bila saya sebut benda tu, uh, Uh, ramai uh, peserta yang uh, yang ada respon lah maksud oh ada datang eh ada <laughs> macam itulah dia macam ada respon lah maksudnya ada yang tahu pasal saya lah kan pasal eksplorasi dengan poita semua kan jadi nah, saya macam didesak untuk cakap saya mencabar saya mencabar uh, uh pezim dan dan gaji sejarah semua profesor untuk tengok poin yang saya nak bagi ni saya cakap Iaitu, uh, masa tu saya mengigil. <laughs> mengigil bukan sebab takut ke, uh, malu ke, tapi menahan untuk membaca soalan satu persatu. Kan, uh, dia macam mendesak. Ada satu, satu perasaan yang macam, saya tak tahu, dia macam mendesak kau cakap, kau cakap, kau cakap. Begitu. Jadi, saya kata pendayung. Okay, pendayung, uh, saya kata yang saya dapat, dengan perintah dapat, pendayung sebelah kiri dengan kanan tu, 100% sebelah kanan 100 sebelah kiri pendayung tu maksudnya total dalam kapal tu pendayung saja ada 200 orang ah ha, tu so point pertama lepas tu ketinggian dia tujuh tingkat ha jadi berdasarkan replika yang saya tengok tu dia tak tujuh tingkat ah ha, dia macam rendah lah ya pak rendah tapi kalau tujuh tingkat ada kemungkinan mungkin tinggi dia tu macam kapal nabi nuh yang Amerika bina Uh, untuk pelancongan dia orang, uh, kalau siapa yang belum tengok uh, kapal Nabi Nuh yang Amerika buat tu uh, sebagai pelancongan dia orang kat sana uh, boleh, boleh google lah nanti eh. mungkin setigik itu kemudian uh, uh, saya cakap uh, kalau dah tujuh tingkat tu dua tingkat akan tenggelam dekat dalam air dan tingkat yang lain tu uh, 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 menonjol lah uh, dekat dekat permukaan air tu lah, uh, jadi dia, dua tingkat tu tenggelam uh, saya cakap macam tu, kemudian poin ketiga aa, pasal kemudi yeah? Kapal kapal rahi yang kita dapat aa, secara sumber batin dia tak ada kemudi maksudnya aa, steering macam macam aa, cerita pirate of caribbean kan dia ada stake kapal tu ada pemacu kan ada steering kan <gülah> kan tapi Bendam rahi dia tak ada pemacu tu ada tak ada tak ada steering tu kan yang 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 kemudi kapal tu aa, um, adalah yang kemudi tu pendayung. Dayung tu kalau kapal tu nak belok ke kanan contohnya dayung sebelah kanan yang hanya akan bergerak dan sebelah kiri akan berhenti. Ha, jadi kapal tu akan berpusing. Dia ada teknik lah untuk pusingkan aa, kapal ataupun kita boleh tengok lah, teknik sampan. Ha, dia tak ada tak ada apa tak ada kemudi kan. Tapi dia hanya menggunakan dayung untuk belok ke kiri ke kanan atau pusing atau nak U-turn ke apa kan dia hanya gunakan kaedah macam itu. Kemudian yang keempat terakhir uh, berkenaan dengan uh, peninjau Di atas uh, kat, kat layar tu dia ada peninjau. Tempat peninjau duduk atas tu. Jadi peninjau inilah sebagai penentu arah. Kalau dia kata kanan kananlah kena gerak. Kalau dia kata kiri kirilah. Uh, sama ada nak elak batu karang ke nak elak bahaya ke atau nak menuju kawasan ke kan uh, orang yang peninjau kat atas tulah yang yang apa menentukan arah uh, sebenarnya uh, itu itu yang uh, saya bagi poin kat orang kemudian soalan lain um, adakah reka bentuk replika mendamrahi dah ada keputusan mutamat uh, sebab berdasarkan replika tu kan sebab ada replika tu dah final ke belum kan? kemudian kalau tak ada apa ni kalau tak ada sumber bertulis kan, fakta yang dia orang semua nak cari benda bertulis ke apa kan padahal benda dah tak ada dah kau nak cari apa lagi kan, kan? jadi saya cakap kalau dah tak ada sumber bertulis adakah sumber, dapatan orang awam seperti kami ni diterima jadi soalan itu saya tanya sebenarnya kan perkataan mencabar bila saya fikir-fikir balik kan kenapa saya sebut perkataan mencabar agak sampai ke malam lah saya fikir as asal aku cakap mencabar ni <c million> kan rupa-rupanya benda yang tak ada kau nak cari kau nak cari sampai mati pun kau takkan jumpa ha, itu itu maksud mencabar tu itu yang Allah bagi kefahaman kepada saya kenapa saya sebut perka perkataan mencabar kan sebab tu kita ada kena option lain kan kita kena option lain kembali kepada Allah itu optionnya kita kembali pada Allah kita minta Allah petunjuk kan macam hanif tadi kan apa hanif eh kan. ha, minta petunjuk uh, berkenaan covid-19 contohnya kan ha, Allah bagi petunjuk jadi sebenarnya umat Islam Melayu terutamanya kat Malaysia ni perlu kembali kepada Allah Kan? Kita sebagai manusia, kita tak berdiri atas kaki kita sendiri. Tak. Semua datang dari Allah. Yang menggerakkan kita, Allah. Yang bagi kita cakap ni, Allah. Yang bagi kita lihat ni semua, Allah. Yang bagi akal semua ni, Allah. Saya sampai berfikir, uh, yalah, yang ada pangkat profesor, emeritus apa semua tu kan, Umpama macam semakin tinggi dia belajar, semakin jauh dia dengan Allah. Ha, dia, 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 jadi satu pemahaman kat situ. Kenapa aku datang ke seminar ni? Saya tertanya tau, kenapa saya datang ke seminar? Padahal saya bukan jenis orang yang suka datang ke seminar. Tapi digerakkan oleh Allah untuk pergi. Jadi saya reda je lah. Wanita pun macam tak ada halangan. Ha, nak pergilah. Oh, dia pun tak tahu afsel aku rupa-rupanya nak pergi seminar ni kan. And padahal kita orang memang tak suka pergi seminar kan, nak dengar orang cerita apa semua kan. Ha, tapi atas gerakkan Allah. Rupa-rupanya saya rasa itulah yang Allah bagi jawapan. Umpama macam saya duduk, saya dengar apa dia orang cakap. Umpama macam semakin tinggi kita belajar, semakin jauh kita dengan Allah. Semakin-semakin semakin apa kata orang tu nak dapatkan nama, apa, pangkat lah, macam PHD ke apa semua tu kan semakin, semakin menjauhkan kita sebab kita belajar dekat negara barat bukan, bukan belajar dekat negara-negara Islam kan pangkat-pangkat profesor ni negara barat je yang bagi aa, benda ni jadi kononnya diiktiraf lah satu dunia jadi segala benda tu kena buat secara nak dapatkan fakta kan tapi benda dah tak ada macam mana <laughs> kan ha, jadi itu itu perkataan yang kenapa disebut saya mencabarlah kan bukan saya menunjukkan saya ni hebat tapi Allah yang menggerakkan saya untuk cakap begitu untuk kesedaran untuk menyuntik atau, atau ataupun menjentik hati-hati setiap insan ketika itu menjentik kan mungkin setengah orang akan anggap eh, sombongnya apa Nazri saleh ni cakap macam ni tu kan dari itu sudut pemikiran dia tapi apabila dia kalau dia berfikir melalui hati dan dia jenis orang yang berfikir kan tentang ciptaan Allah tentang diri sendiri tentang kejadian alam semua kan dia akan berfikir tentang dari sudut itu pula dan kalau akal dia akan sentiasa sifatnya menghukum kalau kita menggunakan akal sifatnya sentiasa menghukum tapi apabila kita fikir melalui hati itu kita akan nampak ini semua uh, ketentuan Allah Allah dah tetapkan. Kan? Okay. Saya berdiri kerana Allah. Kalau saya mati, kerana Allah. Kan? Okay. Kalau bukan Allah lah punca kuasa kita. Kan? Okay. Kalau tanpa Allah, kita tak tak ada lah. tak ada, kita dah mati dah kan. Macam itu kan. Okay. okay. Jom sertai ahli channel Studio and Exploration dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik ini dengan klik butang join di bawah video ini atau klik link pada bahagian description. Ada empat pakej yang disediakan. Penerangan lebih lanjut akan diterangkan apabila anda klik butang join sekarang. Sokongan anda sangat membantu channel ini. Itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana tonton dari awal sehingga ke akhir. Jumpa lagi pada video yang lain yang lebih menarik insya-Allah. Assalamualaikum.